Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kerana menonton video ni. Untuk tutorial kali ini, saya nak share cara untuk create pin post di Facebook. Okey, ini adalah paparan Facebook yang terbaru. Okey, ini adalah akaun Facebook kedua saya. So, pertama sekali kita pergi klik pada page. Okey, ini adalah page Amir Arshad. So, seterusnya scroll kepada mana post yang korang nak buat pin. Okey, caranya mudah je. Let's say ini adalah post terbaru saya. So, saya nak pin post ni. Meaning that post ni akan sentiasa berada di atas. Kalau orang reach Facebook page ni, dia akan nampak post ni dulu. Caranya klik sini. Pin to top of page. Okey, sekarang post ni telah dipin. Dia dah tulis pin post. Okey. Sekian dulu. Assalamualaikum.